Pablo. Pablo. What? Pablo. Nyama. What is Sunkaro going to do? I'm Pablo, nga tanga na funo ya ay itule mun problem na bi. Amang genyala wa, amang genyala. Si tawo fena. Go. Na funo sa. Ya tamang problem so ni mo tar. Afa ye ko tele funo yinde. Sa tele funo problem. Ve ko do boni ko do tara. Na ko do sambaye, na ko do sambaye ngara ya funo fe very simple boy. Fana ko. Ete ko ngara ya mang bandi akata mi. Tialo ne bandi. Ndaka na mi ndo ya si tawo ni bol ni odi ndo. Mi la funo ko ngara. Ko karo wori tialo ne ba game mun play kam. But la moy kam mi fo ya understand. Imun na multi mo be sun ko ro ko man la fi ni ya baso. Please. Na funo a try boy ya legend ni bo malef ni mo le problem so please please imu na mult you know ni ko di ko akara mo latir ya tanya boy don be on grateful le in dambe ki boy na furo ta ya jo ko di ganda dulo mo ha ala mo le na ma jio mi ya ma jio mi ti fo ala mo bon understand ko en turo mo la wol le bam min na fo ni na jio mi ga di boy ko Ini sih tahu di dalam bukunya dah. Serba yang kelas. Ah.
Salam alaikum. Ada ada. Kaya fulan di mana? Manding ka bay. Kaya na fulan di. Manding ka ba? Ibe nyadi, ibe kulin na. Ayaw na sumo minu. Ani sumo ano? Kung kung kala lang ang fanyat. Yeah. Diferente e parede. Ah, via ali, Gabi. Vamos encarar com a Maria, vamos assim. Eh. E vou comigo agora. Vou na América também, foi na Santa, eu também. Nada dela não foi motivo, foi na artist, quando vou na Santa, não manda já. Eu acho que vi eu com quem do que tal. Não, não tem que era com ele, foi na Santa. Nada mais. Nada mais nem uma foto. Mas foi artist interior, dia da Lecuin, com o Lucas na Tinha, com o Cudie. Ya, mas ni mana sebab kalau mana sudah kilo, sudah kilo. Nah, bukan. Sudah kilo kau le. Iba kau le. Iba, ikan jenis kambang kau ikan. Mungkin dapat aku, mobil kajian di mungkin dapat aku. Sudah, dah ada melayat. Walau yang mungkin untuk lo mungkin mami untuk lo kami mungkin jauh. Ale soal. Iba kau, ujung mungkin tu. Walau. Iba kau. Iba kau. Kau iba sun. Sumbat, balik tak kira sumbat ya? Balik, ngan apa ni pasundi buka maten si? Nampu sundi ni yang pula bukering yang besar, saya buat dokon tu. Nampu dah nak dengan orang suka, so kan nak dengan orang suka pun. Malah saya faham musuh, sundi orang apa main dintel lah baki. Yeah. Siapa? Malas albang, almalas almalu. Nah, ya jadi nak malu okay. Nampu saya ala la kiri otok, kami faham kau ha. Ini nari pun ya, di samsat dina. Tadi nak kiri ni kombi fu, yang fu ala tak, so fit nello, nello, nello nak kau doyan nak, kau nak tuang suka awak, kau nak kira nanti nello, nak kini, mesti nak ngaji jilo jual, fu nak alang kau nak flanding mungkin deh wah, ada, ya jilo kau jual, Pablo, orang deh, Pablo. Mana faham lihat, atau alam mulai ke tujuan tu, nanti buka orang mesti tahu. Nampol dia tu punya. Dan telefon dan tawaran masuk lapan tahun. Beri mana jam bari asal tu lah, mana jam kerja pun. Adik bari kerja ni kalian fana, kandung kau ingin jahat atau lihat, mau minyak mana aja. Aman nasan dia, aman nahan fana, nanti tujuan tu lah. Iki eva bayi baru lima malam selesai kan akan lontar nyale kan penting tinggi tu dok. Ika fui ni lah tu bau musuh malah nyale abe ulia. Yang itu untuk menerima tadi. Ini sinyal aku orang dengan mila. Sinyal kendera mila tidak. Walau ente untuk entahlah kendera mau berkoffer. Ibu fula kend, ibu tu mau kendera bal, balik ibu mau kendera bal. Ini sungkar bahu no. Walau sungkar kon sungkar kon ibal fahri miskin malah. Walau yang ini sungkar bahu fana fahat tu turun fahat ini water. Kantini ko sungkar uya fahat sungkar. Ia ni nak ikut aku. Ia ia membesok. Ia bankan kerana benda ni. Amali apa benda ni? Oh macam tadi. Ingat tu nanti turun tu last ya barang macam this year. This year ini pun entahnya ni ada. Entah bila aku jual dan ni tadi. Engkau, aten tu ada yang faham obeli memang ya obeli lo. Orang tak, ulung orang ini memang gigit. Baru ini yang hello ulung yang dikira ubuk mana aku ofan ti. Oh sungkar bang, aku ikut bulan tadi kan tu nampu tiri dalas kau mian kau tiri dalas abad dia lantas faham ngan. Fani tu faham ada tadi. Suku rombak eh dalas orang kita dalas. Ban ada fikir tu ini. Ya, orang nak kalau bulan lepas sunyi bang sungkar semua yang dulu. Saya memang kira. Yang faham saya sedih nak kasih. Kau bingung. Hana sa dunia buka, hana sisi kilo. Ibu kosor sokot masa dia. Ah, sisi kilo pun, komplek ni suatu dalam. Ima mengambil, hana sisi kilo. Ibu kosor sokot masa dia, komik ibu kosor. Itu ya loji. Ani nam boleh sisi kilo dan badan bawa. Fana mungkin Kevin jauh sisi kilo tu. Oh jauh tak kalian. Jauh wafu dan tu bawa mukul. Pablo, jangan menanti abis masundi. Semuanya. So kamu dah hani boleh, hani boleh tahu hani fe. Ibu kosor. Hani fe. Pablo, ibu kosor. Ya mana nak buat dekon? Ina memang boleh kan kita kon? Bukan tidak hati. Ini sungkar bahu. Undang to, ini kita ni. Infu undang to, so. Baiklah, atau kontrol undang to lah. Ani so. Alangkah terlalu. Amankah kufan untuk fana kembali fadil fana di posisi fana ini betul kau jam. Kau tahu kan tulah. Hani fana dari betul kau kon. Fana mana family yang kau kembali fadil fana ini betul kau. Alatento. Bicara fana mantra. Jepa level orang ini kontrol lah. Entah kau support le. Entah kau support le. Kau boleh. Ia lekan support fana kita support. Entah kau support le. Entah kau dorong ke balun di. Ha. Nak kau dorong ke balun di. Ia balun di. Bukan dia balun di. Ia balun di. Ia balun di. Ika. Tukar dah kau ini jadi. Nyak kau le. Entah kau tu nyak kau. Entah kau dorong ni kan. Aku je, lembut itu kuat nak bukan tanya apa. Abu kan tanya. Abu kan faham. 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 Abu kan fa
tamete la haa ñu ñaan le fe dinañ ñi nandi ñaar ko yalla fa ndaw yalla bi ko ko mo te bi bi nga fa ndaw yalla ikana lu jey ikana dal nguur fa la nga woni nga de niki baba jott ko fa ndaw fi te mo jott ko fa ndaw fi te mo fu pablo fi te mo fu jott ko fa ndaw yalla fi te mo fu jey ko jott ko fa la eh ha sa yo fu tay bi ke rek amonde ko yalla sura fa ko yow da nga ñaka fay da yow yow sa ñani waji da fa dess mo suma ñaka fa rew da nga ñaka horom yow da nga ñaka fay da yow ku ñaka fay da mo jaw so jaw ha barak min dia da yow ko imam mali man sey kana ni ka don tokay ka dañu rok nga fa ba nang ke so bi kana yi ni ñi ñaara ni ñaara tebe de la halu ndañ ma ko sun ko rokon tay la halu ku mal tan ani ni mo be hay lo sun na ba ma na al me boy ha ita ba wulila ni ta bari ta ba wulila male ba ñaar de tan ñi mo ñaka fay la mo ñi ci mla kat lu ko kontan fa ni ñay pablo ji Thank you.